Hai, assalamualaikum hampa. Hari ni Cik Tia nak share resepi smoothies fiber. Okey, ni sangat baguslah sebab semalam Cik Tia kurang makan fiber. So hari ni pagi Cik Tia dah buat smoothies, okey. Ha, kita ambil fiber sikit pagi ni. Okey, so jom kita tengok macam mana Cik Tia buat. Okey, hai, assalamualaikum hampa. Hari ni Cik Tia nak share smoothies. So ni dia bahan-bahan dia. Sebab semalam kan Cik Tia makan nasi lemak je dengan timun. Lepas tu untuk dinner Cik Tia makan apa ni? Telur tu, jadi macam kurang sikit Cik Tia punya fiber. Fiber tu saya sayur lah, saya sayur hijau. Okay, so hari ni Cik Tia nak buat smoothies. Kat sini ada apa ni, tembikai. Cik Tia potong-potong and then frozen kan. Lepas tu ada baby spinach. Ni bayam baby. Ni sedap tau, ni Cik Tia beli dekat kedai Jaya Star Grocer. Ni dekat Tesco pun ada ni. Kalau tak ada, korang pakai je bayam biasa tu. Tak payah menyusahkan diri nak cari merata-rata, tak payah. Okay, so kita masukkan baby bayam. Okay, baby bayam ni kalau tak ada, korang boleh je guna bayam biasa. Tak payah nak complicated kan dia. Okay, okay, masukkan baby bayam. Kalau ada lagi sedap lah. Okay, tapi kalau susah nak dapatkan, korang tak perlulah nak susah-susah cari. Okay, then masukkan tembikai frozen. Ha, pasal Cik Tia ada pisang frozen juga. Ha, pisang kecil je, frozen 2 biji. Dan ni kita masukkan tembikai. Sebenarnya buah-buah apa pun boleh. Ikutlah kreativiti korang. Okay, kita nak buat jus fiber. Okay, jangan banyak sangat lah. Okay, and then Cik Tia masukkan air. Air sejuk boleh, biasa pun boleh. Okay, and then kita blend. 1, 2, 3. So, jus fiber Cik Tia dah siap. Wah, sedapnya hampa. Tak sempat nak makan. Okay, dan lama Cik Tia tak share resepi smoothie kan. So, boleh hampa busy sikit. Okay, by the way, thank you yang still follow Cik Tia. Walaupun Cik Tia dah jarang buat video, tapi Cik Tia still share lagi lah gambar menu diet. Okay, so enjoy sedapnya. Thank you for watching. Okay, hampa, so dah nak habis Cik Tia makan. Memang sedap sangat. Cik Tia first time buat ni macam ni. Memang masuk sangat, ngam sangat rasa pisang, rasa tembikai, lepas tu dengan baby spinach tu, bayam baby tu, dia tak pahit tau. Dan dia tak berserat sangat lah sebab dia baby lagi kan, dia tak banyak urat dia sangat. Memang sedap, dah nak habis dah Cik Tia makan. Puan-puan kena cuba, puan. Memang sedap sangat. Cik Tia kalau pisang yang biasa tu, pisang yang tak di frozen kan, tak buat jus, Cik Tia jarang sikit makan, tak berapa sangat. Tapi bila buat jus macam ni sedap, puan. Puan wajib try tau. Sedap sangat, dia rasa macam apa ni, tropika-tropika macam tu. Okay, so puan wajib try. Sebab buat hampa sedap.